Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelajar Madrasah Menengah 4 PPI Darul Hufaz, selamat kita bertemu lagi pada minggu yang seterusnya. Hari ini kita akan belajar pada modul yang keempat, unit yang pertama, iaitu pelajaran Tauhid, kitab suci Allah Ta'ala, kitab Taurat, Zabur dan Injil. Perkenaan mengenai kitab-kitab ini iaitu kepercayaan yang ketiga, iman pada kitab-kitab Allah Ta'ala. Arti pengertian iman kepada kitab-kitab Allah adalah kita mempercayai dan meyakini sepenuh hati kita bahawa Allah Ta'ala lah Tuhan yang telah menurunkan kitab-kitabnya pada para nabi dan rasulnya yang berisi wahyu Allah untuk disampaikan kepada seluruh umat manusia. Singkatnya, kita sebagai umat Islam belum cukup beriman pada kitab-kitab Allah Ta'ala saja, tetapi harus sentiasa membaca, mempelajari dan memahami isi kandungan kitab-kitab. Seperti kitab Taurat, kitab Zabur dan kitab Injil. Sehingga kita tahu aturan dalam kitab-kitab tersebut dan selanjutnya kita mengamalkan dalam kehidupan seharian kita. Apa maksud kitab sini? Kitab ialah kumpulan wahyu Allah yang disampaikan kepada para rasul untuk diajarkan kepada sekalian manusia sebagai pedoman dan petunjuk kehidupan manusia. Ada juga suhuf yang diturunkan kepada para nabi tertentu. Apa itu suhuf? Suhuf artinya wahyu Allah yang disampaikan kepada para rasul tapi masih berupa lembaran-lembaran yang terpisah-pisah. Apa perbezaan dan persamaan antara suhuf dan kitab? Persamaan antara kitab dan suhuf ialah kedua-duanya adalah wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun perbezaan antara kitab dan suhuf, kitab isinya lebih lengkap. Adapun suhuf dibukukan, sedangkan suhuf itu tidak dibukukan dan diberikan pada rasul dan nabi yang tertentu. Sekian. Firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 136 yang bermaksud, wahai orang-orang beriman, tetaplah beriman kepada Allah dan Rasulnya dan kepada kitab yang Allah turunkan kepada Rasulnya serta kitab yang Allah turunkan kepada sebelumnya. Barang siapa yang kafir kepada Allah, malaikatnya, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya dan hari kemudian, maka sesungguhnya orang itu telah sesat sejauh-jauhnya. Di dalam surah An-Nisa ini, para pelajar sekalian, Allah sebutkan bahawasanya orang beriman tu beriman pada Allah, beriman pada para rasul, beriman kepada kitab yang Allah turunkan kepada rasulnya, iaitu Nabi Muhammad SAW, serta kitab-kitab yang Allah turunkan sebelumnya, iaitu sebelum Al-Quran ada kitab-kitab. Itu sebab kita perlu percaya setelah Al-Quran ada kitab-kitab yang disebut kitab Taurat, kitab Zabur, kitab Injil dan sebagainya. Dan insya-Allah kita akan pelajari satu persatu tentang kitab-kitab ini. Jadi sebagai orang Islam, kita tidak hanya percaya pada Al-Quran saja, bahkan kita kena percaya juga kitab-kitab yang Allah turunkan sebelum Al-Quran pada nabi-nabi yang sebelum Rasulullah SAW, iaitu kitab Taurat, kitab Zabur dan kitab Injil serta suhuf-suhuf yang diturunkan kepada para nabi sebelum Nabi besar kita Nabi Muhammad SAW. Mari kita belajar satu persatu tentang kitab tersebut. Seterusnya, kitab yang pertama yang Allah turunkan kepada para nabi terdahulu sebelum Nabi kita Nabi Muhammad SAW adalah kitab suci Taurat atau At-Taurat atau Torah. Kitab suci ini diturunkan oleh Allah Ta'ala kepada Nabi Allah Musa bin Imran AS dalam bahasa Ibrani iaitu Hebrew kepada kaumnya iaitu kaum Bani Israel. Kitab ini diturunkan sebagai pedoman dan petunjuk pada Bani Israel sesuai dengan firman Allah Ta'ala. Adapun isi kandungan kitab Taurat ini meliputi hal-hal berikut, iaitu kewajipan meyakini keesaan Allah, kedua, larangan menyembah berhala, ketiga, larangan menyebut nama-nama Allah dengan sia-sia, keempat, mensucikan hari Sabtu sebagai hari kebesaran orang Yahudi,
Kelima, menghormati kedua orang tua, kedua ibu bapa. Keenam, larangan membunuh sesama manusia tanpa alasan yang dibenarkan. Ketujuh, larangan berbuat zina. Kelapan, larangan mencuri. Kesembilan, larangan menjadi saksi palsu. Dan yang ke-10, larangan mengambil hak orang lain tanpa dibenarkan dalam kitab Taurat. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 53 yang bermaksud, dan ingatlah ketika kami, yakni Allah Subhanahu Wa Ta'ala, berikan kepada Nabi Allah Musa AS Alkitab, yakni Taurat, dan keterangan yang membezakan antara yang benar dan yang salah, agar kamu, hai manusia, mendapat petunjuk. Ini dia. Para pelajar sekalian, Allah turunkan kitab Taurat kepada Nabi Allah Musa AS sebagai petunjuk kepada kamu, yakni kaum Bani Israel, kaum Nabi Musa pada zaman itu. Jadi petunjuk agar mereka dapat mengamalkannya dan mereka dapat hidup dengan aman damai dan mengikut pedoman-pedoman yang terletak dalam kitab Taurat bagi mereka kaum Nabi Musa AS, iaitu Bani Israel. Allah juga ada firman dalam yang firman lain, surah Al-Isra ayat 7, Allah ada firman, dan jangan, yang maksudnya, janganlah kamu mengambil penolong selain pada aku, yakni mengambil Allah Ta'ala sebagai penolong selain pada Allah Ta'ala, maka tidak dibolehkan. Jadi inilah kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Allah Musa AS pada kaumnya Bani Israel, yang berisi berbagai kandungan dan suruhan dan larangan kepada kaum Bani Israel agar mereka mengamalkannya dan mereka beriman kepada Nabi Musa sebagai Nabi mereka. Kitab yang kedua yang Allah turunkan selepas Nabi Musa AS adalah kitab Zabur. Kitab Zabur ini diturunkan kepada Nabi Allah Daud bin Nabi Sulaiman alaihi wassalam, juga dalam bahasa Ibrani atau bahasa Hebrew, juga kepada kaum Bani Israel. Jadi kaum Bani Israel dapat dua kitab suci. Pertama tadi Taurat kepada Nabi Musa, sekarang yang kedua pada Nabi Daud alaihi salam kepada kaum Bani Israel juga. Kitab Zabur ini, atau dipanggil dalam bahasa lain Mazmur, berisi kumpulan nyanyian dan pujian-pujian kepada Allah Ta'ala atas segala nikmat yang telah dikurniakan kepada Nabi Musa, kepada Nabi Daud dan juga kaum Bani Israel ketika itu. Dan kitab Zabur ini selain berisi kumpulan nyanyian dan pujian kepada Allah, juga berisi zikir, doa, nasihat dan kata-kata hikmah. Dan menurut orang-orang Yahudi dan Nasrani, kitab Zabur sekarang ini ada pada perjanjian lama yang terdiri daripada 150 fasal. Jadi para pelajar sekalian, kitab Zabur ini juga kitab suci yang diturunkan kepada Bani Israel dalam bahasa Ibrani atau Hebrew kepada Nabi Allah Daud AS, yang mengandungi berbagai suruhan larangan Allah Ta'ala, dan kita sebagai umat Islam perlu mengimaninya sebagai kitab suci Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang diturunkan pada zaman dahulu. Jadi kita lihat betapa hebatnya kaum Bani Israel diberikan dua kitab suci. Tadi kitab suci Taurat pada Nabi Musa, sekarang kitab suci Zabur pada Nabi Daud alaihi salam. Jadi kita lihat itulah kelebihan Bani Israel. Allah Ta'ala berikan dua kitab suci, tapi sayangnya mereka ni tidak mengamalkannya. Hanya mereka berbangga-bangga sebagai kaum yang hebat, atau kaum yang terpilih Allah Ta'ala. Mereka disebut the chosen nation, yang disebut dalam bahasa Arab Asy-Sya'bul Mukhtar, the chosen nation, bangsa yang terpilih. Sedangkan mereka tidak mengamalkan kitab Taurat maupun Zabur yang diturunkan pada kedua nabi mereka. Sedangkan mereka ini adalah kaum yang sangat diberikan kelebihan pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh itu kita sebagai umat Islam jangan jadi seperti kaum Bani Israel yang hanya berbangga dengan kitab suci tapi tidak mengamalkan isi kandungannya. Firman Allah Ta'ala dalam surah An-Nisa ayat 163 yang bermaksud, dan kami, yakni Allah, telah berikan kepada Nabi Daud AS kitab Zabur, yang berbunyi walaqad wa ataina Dauda
Zabura. Ini telah kami, yakni Allah Ta'ala berikan kepada Nabi Daud alaihissalam kitab Zabur. Jadi Al-Quran membenarkan bahawa kitab terdahulu, kitab Zabur ni pernah diberikan sebagai wahyu kepada Nabi Daud bin Nabi Sulaiman alaihi wassalam pada kaum Bani Israel. Maknanya Al-Quran sendiri mengesakan dan membenarkan turunnya kitab Zabur kepada Nabi Daud alaihissalam kepada Bani Israel, yang mana kitab Zabur ini adalah kitab yang suci yang diturunkan khas oleh Allah Ta'ala pada ketika itu pada kaum Nabi Daud alaihissalam, iaitu Bani Israel, sebagai pedoman dan petunjuk kehidupan bagi kaum Bani Israel ketika itu, supaya mereka hidup dalam keadaan mengesakan Allah Ta'ala, mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Al-Quran membenarkan dan mengautoriskan tentang kitab Zabur ni yang pernah turun dahulu kepada Nabi Allah Daud alaihissalam kepada kaum Bani Israel. Jadi kita sebagai orang Islam perlu beriman pada kitab Zabur ini, seperti mana Allah turunkan dalam surah An-Nisa ini, yang mengatakan tentang kebenaran kitab Zabur ini pernah turun kepada Nabi Daud pada zaman dahulu. Seterusnya, kitab yang ketiga yang Allah turunkan kepada manusia pada zaman dahulu sebelum Nabi Muhammad SAW adalah kitab suci Injil. Kitab suci Injil ini diturunkan kepada Nabi Allah Isa bin Maryam alaihi wassalam. Nabi Isa adalah Nabi yang tidak mempunyai bapa. Sebab dibinkan Nabi dengan nama maknya, Isa bin Maryam alaihi wassalam. Tapi dalam bahasa Aramik. Apa tu bahasa Aramik? Bahasa yang tak pakai lagi sekarang ini. Bahasa Aramik yang diguna pakai pada zaman dahulu. Juga kepada kaum Bani Israel yang hidup sezaman dengan Nabi Isa alaihissalam. Jadi kitab Injil ini diturunkan juga sebagai petunjuk dan tuntunan dan pedoman bagi kaum Bani Israel. Tengok, Bani Israel dah 3 kitab suci Allah turunkan. Tadi pertama Taurat daripada Nabi Musa alaihissalam. Yang kedua tadi Zabur pada Nabi Daud alaihissalam. Dan sekarang Injil kepada Nabi Isa alaihissalam. Semuanya diturunkan kepada kaum Bani Israel. Jadi pelajar-pelajar sekalian perhatikan, kaum Bani Israel diberikan 3 kitab suci. Taurat, kemudian ditukarkan Zabur, ditukarkan kemudian Injil. Semuanya untuk mereka kaum Bani Israel. Maka kitab Injil ni adalah kitab yang menjadi petunjuk kepada apa? Kaum Bani Israel ketika itu, yang diturunkan dalam bahasa kuno, iaitu bahasa Aramik. Bukan bahasa Hebrew atau Ibrani, juga bukan dalam bahasa Arab. Allah berfirman dalam surah Al-Ma'idah ayat 46 yang bermaksud, dan kami, yakni Allah, telah memberikan kepadanya, yakni Nabi Isa alaihissalam, kitab Injil yang mengandungi petunjuk hidayat dan cahaya menerangi, sambil mengesakan benarnya apa yang telah ada di hadapannya daripada kitab Taurat yang terdahulu, serta menjadi petunjuk dan nasihat pengajaran bagi orang-orang yang hendak bertakwa kepada Allah. Jadi para pelajar sekalian, ini ayat Quran surah Al-Ma'idah ayat 46. Allah membenarkan bahawa dulu ada kitab Injil yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam yang mengandungi petunjuk hidayat dan cahaya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa petunjuk hidayat dalam kitab suci Injil ini? Antara lain, kitab Injil ini mempunyai perintah agar kembali tauhid kepada Allah Ta'ala, yakni sembah Allah Ta'ala Tuhan yang satu, bukan 3 dalam 1, bukan Trinity. Tidak. Kitab Injil tidak mengajarkan Trinity ataupun sembah 3 Tuhan dalam 1, tidak ada. Tidak ada istilah Trinity dalam kitab Injil. Kembali sembah kepada Allah Ta'ala Tuhan yang satu, tauhid yang memurnikan. Kedua, kitab Injil mengajarkan agar menyempurnakan kitab Taurat yang terdahulu. Maksudnya, apa kitab Taurat yang terdahulu
Dalam Injil ada disebutkan segala hukum-hukum dan larangan-larangan Allah Ta'ala. Yang ketiga, dalam kitab Injil mengajarkan agar manusia hidup sederhana dan menjauhi sifat tamak serta rakus, greedy. Kitab Injil mengajarkan umat Bani Israel agar hidup sederhana, hidup qanaah, hidup biasa je dalam keadaan serba sederhana. Jangan terlalu kaya sangat, jangan terlalu miskin sangat, sederhana, sedang-sedang saja. Jangan terlalu tamak cari harta sampai lupa menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, lupa mengetahui segala perintah dan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kitab Injil juga adalah kitab yang membenarkan terhadap kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya, iaitu kitab Zabur, kitab Taurat dan kitab ataupun suhuf-suhuf yang diturunkan sebelum kitab Injil. Diturunkan kepada siapa? Nabi Isa bin Maryam alaihi wassalam. Cuma kitab Injil ni ditulis dalam bahasa apa tadi? Bahasa Aramik. Dan dalam bahasa Aramik adalah bahasa yang asli diturunkan kitab Injil AS. Jadi kita sebagai orang beriman, kitab Injil yang asli, yang original, bahasa Aramik di dalamnya, itu yang kita perlu percaya dan kita beriman. Adapun kitab Injil sekarang yang ditulis dalam bahasa-bahasa lain, bahasa Inggeris, bahasa Jerman, bahasa Jepun, bahasa Melayu, dan ditulis oleh, dikatakan oleh disciple ataupun murid-murid selepas zaman Nabi Isa AS. Itu semua yang ada sekarang ni semua bukan asli. Yang dipanggil New Testament atau perjanjian baru ni, dan kitab Injil yang sekarang ini semua kitab-kitab yang tidak asli. Sama juga dengan kitab Taurat tadi, Torah pun sekarang yang ada kitab Taurat pada orang-orang Yahudi ni pun tidak asli. Mereka telah tukar, telah ubah, edit, cut and paste, macam-macam. Hukum Allah Ta'ala yang haram jadi halal, yang halal jadi haram. Maka tu semua, kitab-kitab tu semua tak boleh kita gunakan sebagai reference kitab suci. Yang suci adalah dalam bahasa mereka sendiri. Kata tadi Zabur dan juga Taurat dalam bahasa Hebrew. Kalau dalam bahasa Hebrew dah betul tulisan Hebrew dan tidak ada tokok tambah atau kurang, itu kitab Taurat dan Zabur yang asal. Injil juga kalau dalam bahasa Aramik yang benar dan tidak ada edition, maknanya tidak ada tokok tambah, maka kitab Injil yang diturunkan pada Nabi Isa AS itu yang sebenarnya, yang autentik, yang sahih. Kalau dah ditukar-tukar hukum-hukumnya seperti ada Trinity, tiga Tuhan dalam satu, ada Allah Ta'ala, ada Virgin Mary, ada Gospel, ada Jibril dan sebagainya, atau Nabi Isa sebagai anak Tuhan, maka itu bukan kitab Injil yang asli, yang asal daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah tak mengajarkan Nabi Isa kepada umatnya untuk menyembah Nabi Isa sebagai Tuhan atau anak Tuhan, na'udzubillah. Tak ada. Semua Nabi-Nabi ajar hanya sembah pada Allah Ta'ala, Tuhan yang Esa, yang satu saja. Jadi ini ketiga-tiga kitab yang Allah Ta'ala turunkan kepadanya. Dan ada juga, saya kata tadi, suhuf-suhuf yang diturunkan pada Nabi Ibrahim juga, Nabi Musa dan Nabi-Nabi yang lain. Maka para pelajar harap dapat mencari maklumat-maklumat yang ada pada suhuf-suhuf yang diberikan pada para Nabi yang terdahulu. Nanti Ustaz akan berikan soalan itu dalam box. Maka carilah dua jenis suhuf yang diturunkan kepada Nabi yang terdahulu secara terperinci. Dan inilah pelajaran kita untuk minggu ini. Kitab-kitab suci Allah Ta'ala yang diturunkan sebelum Al-Quran, iaitu kitab Taurat, kitab Az-Zabur dan kitab Al-Injil. Sekian. Bertemu kita pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seterusnya, jika para pelajar ingin bertanyakan soalan tentang topik tauhid pada hari ini, sila hantarkan soalan anda pada hari Sabtu ini atau Ahad ini kepada saya di nombor WhatsApp ini untuk terangan. Dan jangan lupa buatkan homework dan hantarkan seminggu selepas ini, iaitu sekurang-kurangnya pada hari Jumaat hadapan. Sekian.
Temu kita pada minggu hadapan, pelajaran seterusnya, iaitu pelajaran Al-Quran kitab terakhir. Sekian, kita bertemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.